Dia masuk dulu. Saya sama-sama sekali tapi dia dekat dengan simpan dong. Oh, iya tadi. Dia makan, dia dah makan. Dia dari arah Bukit. Dia dari tapi dia masuk dulu. Gila kan dia nombor 5 tak apa-apa. Saya berhenti kalau saya tak berhenti jangan padu. Saya berhenti. Berhenti si Minyu, berhenti rehat kejap. Orang tekan dulu ada sampai. Thank you.
buka ah. Ini pakai kamera sedalah kalau kecil. Kalau nak tengok dekat, sering kecil noh. Video yang kita orang esok hari tu abang lantak pun sikit eh? Tak ada masa lagi nak buat. Sibuk. Gila, berdurut. Kalau order. Benda tu lori mana PNP? Ah, Herman. Lu Herman bawa lori ni. Tapi lori banyak lagi manual lah. Kecuali Fahmi dengan Faisal. Orang lori manual kan? Eh, Masa tu ada semua sekali. Pada semalam lah.
Yang gini lah kalau 28 meter punya di. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Bom 9 meter tarik. Bodi 16 meter. 16 tambah 9. Alamak. 16 tambah 9, 20. 27 eh, 20. 20, 27 tau. 6. 2 meter tu bom. 25 eh. 19. 16 tambah 9. 15 eh. 25 kan? 25. Pelin.
Okay, ah. Apa lagi ah? Next delivery ah. Ha? Ah?